Polis Diraja Malaysia PDRM bekerjasama dengan universiti awam dan swasta seluruh negara bagi membendung pengaruh militan Daesh di kalangan mahasiswa. Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Nor Rashid Ibrahim berkata terdapat sebahagian kecil mahasiswa mempunyai kecenderungan menyokong ideologi salah itu terutamanya menerusi media sosial. Menurut risikan, kumpulan militan menyasarkan golongan muda yang berdepan masalah untuk direkrut kerana mereka mudah terpengaruh. Selain itu, kerjasama dengan Jabatan Agama Islam Negeri juga dipertingkatkan kerana kumpulan militan turut menggunakan isu agama untuk mendapatkan pengikut. Ada kumpulan kecil pelajar-pelajar universiti yang terpengaruh. Saya tak kata dia menyokong, yang terpengaruh, yang menunjuk minat. So, maka golongan inilah yang kita sasarkan untuk memberi penerangan. Tak banyak, tetapi kita harus bendung di peringkat awal. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Majlis Perbarisan Tamat Latihan dan Penyampaian Sijil Pelantikan Kosoksis Universiti Awam kali ke-12 di UPM Serdang Selangor. Pada majlis itu, 1,020 pelatih kosoksis daripada 19 universiti awam menerima tauliah masing-masing.